Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Siti Nurdiyati Zaidi dalam Dunia 11 Pagi. Singapura menangguhkan kenaikan cukai barang dan perkhidmatan GST hingga 2023. Keputusan itu diumumkan Menteri Keuangan Lawrence Wong ketika menyampaikan kenyataan belanjawan tahun keuangan 2022 bagi Kerajaan Singapura di Parlimen. Menurut beliau, penangguhan dibuat selepas mempertimbangkan situasi keseluruhan termasuk pandemik COVID-19 yang sedang melanda. Sehubungan itu, kenaikan kadar GST akan dibuat secara berperingkat. Kenaikan pertama pada 1 Januari 2023 iaitu daripada 7% kepada 8%, diikuti kenaikan kedua pada 1 Januari 2024 daripada 8% kepada 9%. Dalam perkembangan lain, Singapura mengesahkan 18,094 kes baru COVID-19 dengan 7 kematian semalam. Ini menjadikan jumlah terkumpul meningkat kepada 551,519 kes. Menurut Kementerian Kesihatan, 17,886 daripada jangkitan baru itu merupakan penularan tempatan, 208 lagi kes import. Selain itu, 1,458 pesakit masih dirawat di hospital dan 182 memerlukan bantuan alat pernafasan. Kadar kebolehjangkitan R0 juga meningkat kepada 1.48. Di Ottawa, Kanada, polis menahan 70 penunjuk perasaan yang berhimpun bagi menentang sekatan COVID-19. Ketua Polis Ottawa, Steve Bell, berkata mereka telah didakwa atas pelbagai kesalahan termasuk khianat. Polis mengawal keadaan di lapangan dan terus bergerak menyekat kemarahan peserta yang membuat halangan jalan raya. Berpuluh-puluh kenderaan polis termasuk sebuah kereta perisai digerakkan ke lokasi untuk menyuraikan keadaan. Polis turut mengeluarkan amaran untuk menangkap sesiapa sahaja yang menyalahi undang-undang sepanjang bantahan diadakan. Amerika Syarikat mendakwa Rusia dijangka menyerang Ukraine dalam masa terdekat, mungkin seawal beberapa hari lagi atau minggu depan. Presiden Amerika Joe Biden berkata beliau yakin rakan sejawatannya Vladimir Putin telah membuat keputusan untuk melancarkan serangan. Sasaran yang dirancang termasuk Kiev, ibu negara Ukraine. Beliau bagaimanapun menyatakan pintu diplomasi masih terbuka. Belum terlambat bagi Rusia untuk kembali ke meja rundingan. Putin sebelum ini berulang kali menegaskan Kremlin tidak mempunyai rancangan menyerang Ukraine yang giat menjalin integrasi jangka panjang dengan NATO dan Kesatuan Eropah. Pemilik SpaceX dan pengasas Tesla Elon Musk mendermakan 50 terminal satelit yang membantu Tonga memulihkan sistem komunikasinya yang terjejas teruk akibat letusan gunung berapi dalam dan tsunami bulan lepas. Perdana Menteri Saucy Sovaleni berkata pasukan teknikal SpaceX sedang bekerjasama dengan pakar tempatan untuk memasang peralatan tersebut. Ia dijangka dapat beroperasi mulai minggu depan. Tonga juga sedang mempertimbangkan tawaran meningkat kapasiti internet yang beroperasi dengan lebar jalur atau bandwidth sangat rendah sejak kabel gentian optik dasar laut mengalami kerosakan akibat letusan kuat gunung berapi. Sukan bola sepak kejohanan AFF bawah 23 tahun di Kemboja. Kem bola sepak negara menerima tamparan besar apabila skuad Harimau Muda tewas 1-2 kepada Laos dalam aksi pertama kumpulan B. Keputusan luar jangka itu menyaksikan skuad bimbingan Brad Maloney menempah laluan sukar untuk mara ke separuh akhir. Malaysia perlu menang dalam aksi kedua Isnin ini untuk mencerahkan peluang. Saingan kumpulan B hanya melibatkan Malaysia dan Laos selepas Myanmar dan Indonesia menarik diri susulan penularan COVID-19 dalam pasukan. Beralih ke perkembangan Serie A Itali, Juventus gagal memanfaatkan kelebihan beraksi di laman sendiri apabila sekadar seri 1-1 ketika berdepan Torino awal pagi tadi. Pemain pertahanan Juventus, Matias De Ligt, membuka jaringan soal minit ke-13 sebelum Andrea Belotti menyamakan kedudukan pada minit ke-62. Juventus kekal di tangga keempat Liga dengan 47 mata. Sekian berita yang disunting oleh Nick Hafizul Baharudin dari Pusat Berita RTM. Assalamualaikum dan salam keluarga Malaysia.